Ketua Jurulatih Pasukan Kawasaki Frontal, Toru Oniki mahu anak buahnya menyempurnakan misi berdepan wakil Malaysia, Johor Darul Takzim, JDT. Sila langgan saluran ini, supaya anda tidak terlepas berita terkini. Jago Jepun itu hanya mencatatkan kemenangan tipis ketika berdepan Harimau Selatan di Stadium Sultan Ibrahim tempoh hari sambil memberitahu bahawa lawannya itu sudah bertambah baik. Asakan yang diberikan oleh anak buah Tano Solari disifatkan berbahaya sehingga pasukannya terpaksa beraksi secara bertahan. Beliau bagaimanapun mahu memberikan yang terbaik apabila beraksi di laman sendiri untuk mara kepusingan berikutnya. Saya gembira kerana mewujudkan situasi di mana kita dapat melayakkan diri ke pusingan seterusnya dengan prestasi 4 kemenangan. Esok merupakan perlawanan terakhir kita di tempat sendiri. Dalam semua perlawanan rasmi Frontal, kita akan tunjukkan permainan yang bagus dan menyempurnakan misi kita, jelasnya. JDT bakal menghadapi pasukan tersebut untuk perlawanan kelima peringkat kumpulan I bagi saingan AFC Champions League ACL di gelanggang lawan iaitu Stadium Todokori hari esok. Terdahulu, JDT telah pun mencipta kekalahan tipis 0-1 di tangan pasukan tersebut bagi perlawanan pertama ketika aksi berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim SSI Iskandar Puteri. Walaupun mencatat kekalahan, JDT ketika itu sebenarnya hampir mencipta kejutan menerusi corak permainan mereka untuk mengimbangi kekuatan pasukan lawan sepanjang tempoh 90 minit aksi berlangsung.